Assalamualaikum. Apa khabar semua? Lama saya tak berkumandang di video Dr. Wan Julia ni kerana saya tak ada masa, tapi sekarang ni saya teruja lah nak berkongsi dengan anda semua di luar sana tentang kepentingan kita mendapatkan vitamin D3. Okey, apakah tanda-tanda kita ni kekurangan vitamin D? Salah satu tanda ialah kita selalu sakit-sakit tulang, sakit tulang, sikit sakit. Kalau jatuh sakit lama nak baik, sakit tulang. Lepas tu kita rasa sakit pada badan, sakit lah badan tu, muscle tu sakit kan. Kalau tak ada exercise pun kita sakit. Lepas tu kalau kita sakit lama nak baik. Itu salah satu tanda tak kita kurang vitamin D. Bagi orang kurang vitamin D ni bahaya ya, sebab kalau kita kurang vitamin D, immune society kita tak kuat. Jadi kalau kita mudah dapat batuk, sesama. Jadi kalau kita sakit lama nak baik. Jadi penting sangat kita mesti cukup vitamin D ni. Dan salah satu antara lagi tanda kurang vitamin D ialah bila kita ada sakit jantung, darah tinggi, kecil manis, semua sakit tu, kanser, selalunya lah kekurangan vitamin D. Jadi dan kita elok periksa vitamin D ni berapa levelnya. Jangan pandai-pandai ambil nak berapa biji orang jual vitamin D beli. Ambil ada jenis-jenis vitamin D yang boleh kita ambil ya. Jadi tadi apa tanda lagi vitamin D kurang? Kita tak mudah lupa. Otak kita tak ingat selalu, lepas tu tak boleh fikir, kalau nak cepat stres, nak cepat marah, itu kurang vitamin D. Ataupun lagi kalau kita kalau kurang vitamin D tu banyak tanda. Salah satu lagi tanda kita macam kita letih, cepat letih. Apa letih? Tidur pun letih. Mesti cek vitamin D. Okey, lepas tu kita kata kalau kita kadang-kadang kita luka, kalau kecil manis kan, dia kurang, bila dia dapat luka, dia lama nak baik. Jadi tu pasal saya kata tadi, mereka yang ada yang penyakit kronik ni, misalnya tinggi, kecil manis, high kolesterol, stroke, semua ni kebanyakan mereka kurang vitamin D. Okey, doktor cakap tentang vitamin D. Mana dapat vitamin D? Okey, vitamin D ni boleh dapat free dengan cara kita dedahkan diri kita. Jangan dedah mak saya tu, kalau zaman saya ni, kalau dedah tu masa zaman saya masih kecil-kecil, makcik-makcik ni kampung ni, dia pakai kain batik dia, pakai bebek jemur kain. Kan, tapi dekat Kuala Lumpur nak buat macam tu kan susahlah pula kan. Jadi macam kita jemurkan kanak-kanak dekat kain matahari tu, kalau kita dengan jaundice tu macam itulah. Jadi kalau kita kadang sebab kita ni wanita, dia tutup badan dia, suruh pakai tudung semua, jadi penyerapan vitamin itu memang tak boleh berlaku lah. Jadi dia kena dedahkan kulit dia, muka dia tanpa menggunakan sunscreen. Kalau guna sunscreen, dia tak boleh serap dah vitamin itu. Ya, jadi pasal orang ramai tak nak jeragat, dia tak nak keluar dedahkan muka dia, badan dia, kulit dia dekat cahaya matahari, takut dia jeragat. Jadi bagi kita yang duduk di Malaysia ni yang sentiasa ada cahaya matahari, jadi saya tak ada rasa kita sepatutnya tak kurang vitamin D. Tapi daripada saya punya penglibatan menjadi seorang doktor entrepreneur ni, saya selalu memang saya check lah kadar atau paras vitamin D dalam darahnya. 99% semua bawah daripada normal. Jadi memang saya sarankan ya, kita kena keluar rumah, dedahkan cahaya matahari sekurang-kurangnya 20 minit. Kita dedahkan kulit kita ni kepada cahaya matahari. Cahaya matahari pagi sebaiknya lah, so dia tidak terlalu menyengat panas sangat. Sebab kalau dia ada masa tu, kalau kita nak dedahkan dia antara pukul 8 pukul 9 pagi, eloklah kita keluar rumah, kurangkan dapatkan vitamin D secara percuma. Sebab ni dia dapat vitamin D, sebab vitamin D ni bila dia kena cahaya matahari, kena kulit kita akan tukarkan ia menjadi vitamin D, dan kita tak payah beli vitamin D. Tapi bagi mereka yang tak boleh keluar ataupun ada penyakit kencing manis, darah tinggi, liver problem, kidney problem, mereka ni tidak boleh proses vitamin D ya. Jadi mereka kena ambil vitamin D secara pil. Cara pil, saya makan pil, pergi kena jumpa doktor nak dapatkan vitamin D tu. Dipanggil vitamin D3, yang kita vitamin D2
daripada doktor prescription, sebab dia tak boleh produce, dia tak boleh keluarkan sendiri vitamin D tu. Jadi dia kena ambil pil. Bagi mereka yang sihat, yang tak ada sakit, dia boleh dapat vitamin D3 secara pil ataupun jemur badan dengan sinar matahari, dan kita boleh makan. Bila kita makan makanan yang boleh keluarkan vitamin D tu, dia akan dapat vitamin D secara makanan. Lepas tu jaga kulit. Makanan apa yang boleh menghasilkan vitamin D? Jadi saya cakap tadi, makanan apa yang boleh menghasilkan vitamin D bagi kita makan? Makanan yang kita makan dapat sendiri, makanan yang ada tumbuh-tumbuhan seafood. Seafood ada vitamin D. Kita ada tumbuh-tumbuhan macam contoh cendawan, banyak vitamin D. Egg, kuning telur makan, tapi tak boleh makan banyak. Tapi this is the food that you have to take. Seafood makan banyak, tapi tak boleh sampai gaut. Jadi dalam makanan tu saya sarankan semua kita di Malaysia ni kena makan banyak sayur. Sayur yang berwarna-warni. Ada yang ada kekacang, mesti ada yang hijau, ada yang merah, ada yang kuning. Banyak makan bawang, bawang besar-besar tu, masukkan dalam makanan, dan dia akan, bila kita makan, dia akan diserap dan dia akan pergi ke hati kita, dan lepas tu dia akan di hati dia akan menjadi vitamin D2, dan lepas tu dia pergi ke buah pinggang, dia akan menghasilkan kalsitrol yang vitamin D yang aktif, yang boleh digunakan oleh badan untuk bertindak sebagai pelindung imunisasi macam-macam yang saya cakap tadi. Jadi bagi mereka yang ada masalah hati, ada masalah perut, ada masalah ginjal atau buah pinggang yang ada masalah, dia kena ambil secara oral. Cara pil, dan kena jumpa doktor, kena kena dapatkan vitamin D3 ni, D2 ni dan D3 secara mudah, secara free, dengan jemurkan badan kita dan secara melalui pemakanan. Dan setiap dari kita perlu mendapatkan paras vitamin D di dalam darah sebelum ambil vitamin D. Dan saya rasa charge-nya tidaklah mahal untuk kita buat ujian ni, dan jumpa dengan doktor-doktor yang berdekatan untuk dapatkan ujian ni dan ambilkan vitamin D3 ni. Dan saya rasa vitamin D ni tidaklah mahal, tak kira dibanding kita sakit. Itu je saja yang saya dapat share hari ni. Harapnya dengan vitamin D ni kita kena ambil dengan vitamin K2 juga di video akan datang saya akan cakap mengapa penting untuk ambil vitamin K2 bersama vitamin D3 ni bila untuk kita punya tambahan dan saya harap video ini akan dapat manfaat kepada kita semua untuk menambahkan kesihatan kita sekeluarga. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.